Salam sejahtera dan salam ibu pertiwiku, Buletin Ukas Edisi Petang 22 Disember 2019, kembali bersama saya, Enes Jonathan Seribu. Dewan Kristus Lunduk telah menerima sumbangan sebanyak RM150,000 daripada Program Transformasi Luar Bandar RTP N3 Tanjung Datu dan RM317,000 dari Hal Ehwal Agama-Agama Lain Unifor untuk Baik Pulih Gereja. Ahli Dewan Undangan Negeri N3, Tanjung Datu Dato Amar Hajah Jamilah Anu berkata, kedua-dua RTP dan Unifor ini adalah cetusan idea Al-Raham Pehin Sri Haji Adenan Satim yang mahukan pembangunan di luar bandar seiring dengan pembangunan di bandar. Manakala Unifor pula untuk memudahkan permohonan dana untuk baik pulih rumah ibadat agama-agama lain. Beliau berkata demikian ketika merayakan sambutan Hari Christmas bersama pemimpin dan program Back to School 2019 di Kampung Stugang Dayak bersama 11 buah komuniti Kampung Dayak di N3 Tanjung Datu pada Sabtu. Dalam pada itu, beliau turut meluangkan masa untuk menyampaikan sumbangan Back to School kepada mangsa rumah terbakar Encik Mervin anak menggau untuk anak-anak beliau bersekolah minggu depan di kampung Siling Dayak. Beliau juga turut meninjau program RTP Baik Pulih JT Kampung Siling Dayak yang telah siap lebih awal oleh kontraktor Young Storm Enterprise. Penduduk di kawasan Long Peran, Murum kini memiliki gelanggang pusat yang baharu. Adun N66 Murum, Kennedy Chuk Pai Ugun berkata, projek gelanggang futsal ini adalah projek RTP Kerajaan Negeri Sarawak yang memfokuskan agenda pembangunan masyarakat luar bandar khasnya. Beliau berkata demikian semasa majlis perasmian gelanggang futsal Long Peran Murum pada Jumaat. Beliau berharap gelanggang futsal yang baru ini kelak memberi manfaat sepenuhnya kepada para belia penan Long Peran agar sentiasa aktif sehat dan cergas di samping memupuk perpaduan sesama penduduk. Keistimewaan seni songket Sarawak dari segi motif dan teknik penghasilannya menarik permintaan luar biasa sehingga masyarakat dunia juga menempah dalam kuantiti yang banyak. Ia merupakan satu kelebihan yang harus diambil peluang bukan sahaja kepada para peniaga malah anak-anak muda di negeri ini yang mahu berkecimpung dalam bidang keusahawanan. Justeru, inisiatif All Kuching Smart Heritage di bawah Jabatan Ketua Menteri Sarawak untuk menggalakkan pertumbuhan industri songket merupakan kesungguhan dan komitmen kerajaan negeri sekaligus mendorong usaha ke arah menjadikan Sarawak pengeluar songket dan tenunan terkemuka di rantau ini. Kerjasama dengan pelbagai agensi dijalin dan usaha ini menjadi motivasi kepada pengusaha Seni Songket Sarawak untuk meneruskan perusahaan turun-temurun ini. Di gedung, kira-kira 90 km dari Bandar Raya Kuching, perusahaan Songket Sarawak digerakkan oleh kaum hawanya yang terlibat dalam program Anugerah Komuniti Gedung yang menawarkan ilmu menyulam songket secara percuma dan hasilnya boleh dijual sendiri. Ini merupakan contoh yang boleh diikuti komuniti di tempat lain kerana tidak hanya meletakkan usaha pemberkasaan ilmu dan penjanaan ekonomi di bahu kerajaan negeri semata-mata. Kami ngajar orang kampung lah. Ha, ngajar orang kampung, beri apa-apa lah. Sidak ya, sidak minta tolong, tidak ngajar, kami ngajar. Ataupun kami ya, ha, macam kami, kami mundirnya minta belajar nak. Pergi situ lah sidak, saya ada bayaran. Hmm. Teruslah sidak ya belajar di situ cak. Sebila-bila sidak datang, masa adanya lapang, adanya datang di situ. Haslin Bujang yang merupakan salah seorang daripada lapan pengusaha tetap di bawah program Anugerah Komuniti Gedung lega apabila OKC bekerjasama dengan Pusat Percemelangan Teknikal-Teknikal Sarawak bagi membantu mereka memasarkan produk yang dihasilkan ke pasaran yang lebih jauh. Bila kami kenal Sentek, kami rasa buku-buku bagi nak mula. Sebab kami tahu ya uh, tenunan kami ya ada orang ambil. Ada orang ya appreciate apa nak dibola. Dulu kami susah nak jual kan. Kan harga songket tu ada ya sikit. Nah. mahal kata orang nak. A, susah orang lain a, tapi bila a, bila Sentek ambil alih a, tentang kain songket tu kami rasa ingin nak molahnya banyak-banyak lagi lah. Sekian Buletin Ukas edisi petang berakhir di sini. Masyarakat umum khususnya yang menetap di kawasan rendah dan mudah dilanda banjir diingatkan agar mengambil langkah berjaga-jaga berikutan cuaca yang tidak menentu ketika ini. Saya Enes Jonathan Seribu bersama kru penerbitan bertemu kembali pada Buletin Ukas edisi malam. Dapatkan berita terkini Sarawak setiap hari dengan melayari Facebook Ukas ukas.sarawak.gov.my dan subscribe serta like saluran YouTube rutin ukas. Salam ukas.